Wow, Times Square guys. Times Square. Tau sih nana padai. Enggak lagi tahu padai. Masua. Nyen lu kemek. Ya, baru perikon. Lawa kan? Tuh apa tuh? Tiga kah? Ada? Tuh tiga kah? Tidak lain. Kau tuh tiga? Oh, bakal mall kan? Jalan-jalan guys. Hah? Oh dia main sikit. Ada kau. No. Ada kawan. Happy birthday. My Cory. Tuh. Korea atau? Korea. Kakak. Anna. Guna pasien. Spaghetti. Oh, tuh udah kena. Tuh udah kena. Hai. Guna pasien guys. Ya, bantinya di hukum ini. Ya, ini lagi cabut. Saya mati sebuah itu. Nah, lawa man. Lawa tuh. Itu hanya buat jaringan deh. Oksigen lah, super jimat combo, pau 9 only. Teka birthday oleh call gitu, okay guys? Halal. Suzi Zabani. Satu, dua, tiga. Glen, macam Glen, nama aku Cina Glen. Ivy. Ah? Ivy. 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 Kitchen shop. Ini pandai dia. Meet the kitchen shop. Let's go, guys. Let's go. Wow, this is barbecue, man. Gang, oh, barbecue king. Barbecue. Oh, senyuman yang atau? Iya. Tuh, sini ya. Boleh seset boleh tau. Semua tu dah. Ice cream. Apa kamu lihat ice cream? 16 itu ya.
Min bài class. Tổ bối độ. Tổ bối độ. Bối độ hoài. Jalan jalan. Tổ giác tổ. Uff, cái cò nhỏ, đó mà Kau pergi. Sau tiêu tắt kia. Tiêu. Tôi pakai nó đây mà. Chứ có kiền rồi. Mà bảo sai có sân. Cái đó Times Square thôi. Hả? Nhi của mình. Tại nhớ nó đây làm phụ gì. Cái này đã ra. Oke. Ayo. Papa tadi. Papa. Iya, guys. Oh, iya. Papa duit. Yang dua duit. Mek, mek. Queen ame. Nó là luôn đó. Jalan-jalan cari makan arah-arah. Nama aja. Nama aja. Training nama. Motai, Satu, dua, tiga. Oke, ini view ini ya. Satu, dua, tiga.
nè, mà sẽ có Thailand đi. Hi guys, welcome to the Times Square guys. Welcome to Times Square. Sudah nih? Ah? Times Square nih? Miri. Miri. Ah? Jangan lupa like and subscribe. Channel. Comment if you don't like to. Uncle Mike Bagel. Sudah. Wah? Jangan lupa. Channel Uncle Mike Bagel. Subscribe to my uncle. Subscribe. Jangan lupa. Jangan lupa. Like. Comment. And subscribe. My video. My video. Okay. China. Good boy. This is China, right? Oh, no. 小心心上挂，这老师心心上挂。你好了，不知道你听不听到？你 good 没？你们。